Baik, dalam kesibukan menjelang perlawanan akhir kedua AFF di Hanoi, Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Dato' Hamidin Mohamad Amin sempat menghadiri mesyuarat Majlis Persekutuan Bola Sepak ASEAN AFF ke-17 bagi sesi 2015-2019. Antara agenda utama yang dibincangkan ialah berkenaan hal-hal berkaitan bola sepak ASEAN ketika ini dan Piala Suzuki 2018. Untuk rekod, Dato' Hamidin bersama Harimau Melaya tiba di Hanoi semalam untuk menentang Naga Emas dalam final kedua Piala Suzuki 2018 esok. Pertembungan final akan berlangsung di Stadium Aidin, Hanoi dengan kedua-dua pasukan seri 2-2 dalam aksi final pertama di Stadium Nasional Bukit Jalil Selasa lalu. Turut hadir Setiausaha Agung FAM Stuart Michael Ramalingam dan ucapan pembukaan dibuat oleh pengerusi Majlis AFF Major General Keith Samith.